Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua um, Terima kasih kerana terus bersama saya Sebelum itu sila like, subscribe, share dan komen ya. Dalam liputan mendalam mengenai inquest Zara Karina Sebuah kes yang bukan sahaja menyentuh hati Tetapi bukakan satu demi satu kelemahan sistem yang wajib diperbetulkan. Kita akan meneliti pendedahan daripada saksi ke-49, saksi ke-50 dan yang paling besar impaknya saksi ke-51, seorang warden yang terlibat secara langsung dalam pengurusan asrama. Apa yang didedahkan hari ini bukan sekadar cerita, bukan sekadar kecuaian, tetapi pendedahan yang menunjukkan kegagalan eh, sistemik ya? dari SOP keselamatan, hak privasi hingga kepada pengendalian bukti di tempat kejadian dan persoalan paling besar hari ini ialah bagaimana sebuah sekolah boleh gagal melindungi seorang pelajar sebelum semasa dan selepas trak, uh, tragedi berlaku Tuan-tuan dan puan-puan mari -puan, kita mula dengan saksi ke-51 dia adalah Warden orang yang bertanggungjawab terhadap keselamatan ratusan pelajar. Tetapi hari ini beliau mengaku di mahkamah bahawa dia sendiri tidak pasti sama ada dilantikan sebagai ketua wadah itu sah atau tidak. Ya. Dia, ya, jadi saya pun tak faham. Kenapa dia soalkan lantikan kenapa waktu dia menerima surat nikah itu dia tidak, tidak mempersoalkan. Tanya, tiada surat dari JPN, tiada SOP khusus diberi kepada beliau, tiada latihan jelas untuk tugas sebagai penjaga keselamatan asrama. Ya, yeah. why now? Why not yesterday? Saudara-saudara, cuba bayangkan situasi ini. Pelajar kita, anak kita, diserahkan kepada seorang yang tidak diberi garis kuasa yang jelas. Tidak diberikan latihan mencukupi dan tidak diberikan struktur pelantikan formal bagaimana bagaimana mahu bertindak secara profesional kalau jawatan sendiri pun tak tak jelas ya yeah? dan they don't know what to do persoalan sekarang ini uh, mesti dijawab oleh sekolah mesti dijawab oleh JPN dan mesti dijawab oleh KPM kerana apabila anak pelajar berada di asrama mereka lah yang menjadi ibu bapa sementara dan kalau struktur mereka lemah keselamatan pelajar akan lemah Tuan, tuan dan puan-puan ya, yang paling mengejutkan saksi ke-51 mengesahkan bahawa selepas selepas darah ditemui pelajar dibenarkan membersihkan kuasa tersebut. Ya, membersihkan bukan orang pol, bukan oleh polis, bukan oleh pihak forensik tetapi oleh pelajar. Alasannya apa? Supaya laluan tidak tersekat. tuan, -tuan dan Tempat-tempat kejadian -tempat bukanlah tanda sekolah ia adalah crime scene eh? ia adalah titik penting yang mungkin menyimpankan jawapan sebenarnya apa yang berlaku kepada Sarah bila pelajar diberi mop, diberi kain diberi arahan ia bukan prosedur biasa ia adalah pemindahan, kehilangan bukti, destruction of evidence walaupun bukan sengaja pesannya tetap sama bukan hilang, bukti hilang kesukaran penyiasatan meningkatkan dan keadilan semakin jauh. Soalan sekarang tentang perempuan, siapa arah? Siapa ambil keputusan? Dan mengapa tiada seorang guru pun atau bintang B sedar tindakan ini melanggar persedia paling asas? Ya, ini mesti dijelaskan. E, tentang perempuan, seterusnya kita masuk ke isu perbasi. Saksi 49 mengesah bahawa diary peribadi Zara telah ya, telah dibaca, difotokopi, diibas secara digital dan dikongsi kepada beberapa guru melalui WhatsApp. Tanpa kebenaran, tanpa SOP, tanpa garis tipikan. Diary kedokumen rasmi sekolah ini, ia adalah ruang paling peribadi seorang pelajar. Ruang tempat yang melepaskan emosi, tekanan dan perkara yang tidak berani dia luah kepada sesiapa pun. Apabila diary itu diambil, diimbas dan disebar, itu bukan sesiatan. Itu adalah pencemaran profesi. Dan apabila ditanya oleh hakim korona, jika dari pribadi anda sendiri disebarkan, apa perasaan anda? Jawabnya, saya tak suka. Begitu juga arwahnya. Kalau itu jawapan seorang dewasa, bagaimana dengan perasaan seorang pelajar 14 tahun atau perasaan keluarganya? Masalahnya sekarang, apakah justifikasi undang-undang? Apakah perusahaan yang melindungi data pelajar? Ya? Saksi ke-50 pula memberi pendedahan baru. Muhammad tidak pernah dimaklumkan tentang hasil sesiapan dalam tentang sesi kaunseling pelajar, tentang apa yang pelajar senior telah lakukan nah, terhadap Zara pada malam kejadian ini persoalan besar eh? mengapa pihak sekolah menyimpan maklumat daripada waris ini mana tanggungjawab profesional mana ketelusan? mana empati terhadap keluarga kalau keluarga sendiri tidak diberi laporan bagaimana mereka mahu mencari keadilan penerima puan berkata lebih mengejutkan saksi juga mengesahkan bahawa selepas kematian Zara masih ada pelajar di ugut dengan ayat kalau mau jadi macam Zara kah? ini maksudnya apa ya ini maksudnya keadaan budi masih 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 hidup di sekolah itu ini maksudnya budaya budi masih hidup ya ha, tiada pencegahan tiada pengawasan ketat tiada perubahan budaya walaupun tragedi telah berlaku ini bukan isu individu ini isu sistem ya ini isu struktur dan ini isu kepimpinan sekolah mana pun yang bakal tua dan mana pun yang pentadbir sekolah keseluruhannya apabila uh, berlaku kejadian yang malang dalam hari ini pada malam usia bulan ya sekarang kita mesti jelas advokasi bukan untuk menghukum sejarah melulu ia ya, untuk menuntut pembaikan agar tragedi tidak berulang. Jadi apa yang kita mahu? SOP asrama disemak semula, latihan formal warden, garis tugas jelas, pelaporan wajib setiap insiden. Hak privasi pelajar dilindungi, tiada lagi dari diimbas, tiada lagi sharing WhatsApp guru, mesti ikut etika profesional. Tiada lagi pembersihan tempat kejadian sebelum polis tiba ini mesti jadi SOP mutlak eh? laporan kepada waris wajib terus kesihatan dalaman laporan kaunseling hukuman ya terhadap pelanggan lain guna ini mesti dihapuskan secara sistem ya pendidikan pengawasan ya awal tindakan disiplin profesional kes darah bukan sekadar satu kes tragis ia adalah cermin dan cermin menunjukkan betapa rapuhnya sistem keselamatan dan kebajikan pelajar kita dan tugas kita ialah memastikan apa yang terjadi kepada Zara tidak lagi berlaku pada anak-anak kita yang lain di sekolah lain ya di sekolah agama di seluruh uh, sekolah berasrama di seluruh negara teruskan mengikut liputan ini dan keadilan tidak akan datang jika kita diam. Kita bersuara, punya tidak lagi boleh bersuara. Ya, sila like, subscribe, share dan komen. Terima kasih kerana mengikuti uh, siaran ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.